Hai, Assalamualaikum. Welcome back to Kejam Motorsport channel. So, first kali aku nak minta maaf pada korang. Video yang lepas hari tu video pendek sangat, ramai sangat yang komen. Video pendek sangat, tak puas tengok lah apa semua. Jadi aku nak minta maaf. Okay, jadi apa pun aku tak boleh nak buat kat, sebab memang kerja pun jalan banyak tu je untuk masa tu. Okay, jadi malam ni ini malam kita nak sambung kerja untuk cat SATRIA GTI kita. Alright, jom. Faisal in the beat, Faisal in the beat, Faisal in the beat. Kita sudah siap semua untuk buka-buka barang, bahagian depan, bahagian pintu, spoiler belakang. Jadi settle untuk hari ni. Kita sambung untuk next day.
antena asal, lepas di semen balik. Sebelum semen ni dia letak fiber board dulu bagi kuat. Lepas tu semen macam original. Kawasan yang bertanda ni tempat nak kena semen balik lah, bagi rata. Detail lah dia punya kerja, check satu-satu lah.
Hujan basah mak. Okay, jadi that's all for today. Bukan nak gantung memang kerja untuk hari ni. Baru primer. Jadi kita jumpa next video. Jangan lupa like FB page Kejam Motorsport, follow FB page, follow pula. Follow IG Kejam Motorsport. Salam Motorsport. Assalamualaikum. Bye.